وافتح علينا أبواب رحمتك وعلينا أسرع رحمتك يا رب العالمين. رب اشرح لنا صدرنا ولساننا واحلل عقدة من لساننا. قال الشيخ المسند تعالى نفعنا بعلومه في الدارين آمين. Sekarang. Ya. Tak juga. Dan mendengarnya akan dua macam itulah, dan mendengarnya akan dua macam itu ialah makna yang diibaratkan daripadanya di dalam kitab-kitab yang panjang-panjang dengan kata mereka itu bertakluk ini sifat sebagai takluk inkishaf dengan maujudat pada kharij pada ketika adanya, sama ada maujud itu qadim atau hadis, maka terputus ta'alluqnya dan hilang adanya dengan hilang adanya. Dan sama ada maujud itu zat-zat dan sifat-sifat ma'ani yang maujudah pada kharij. Dan mendengarnya Allah Ta'ala akan dua macam itulah. Mana dia dua macam, dua bagai. Kita ulang balik. Yang ke-9, yang ke-11 sama, artinya pendengar Allah Ta'ala, iaitu sifat yang sedia ada pada zatnya, yang dengan dia sedia mendengar Allah Ta'ala akan tiap-tiap barang yang sedia adanya. Dan dengan dia juga baru mendengarkan segala barang yang baru ada. Begitulah. Jadi dia katanya yang dengan dia sedia mendengar Allah, mendengar oleh zat Allah Ta'ala akan tiap-tiap. Mendengar Allah ini mendengar oleh zat Allah Ta'ala akan tiap-tiap barang yang sedia. Barang yang sedia ialah zat dia dan sifat dia. Yang sedia adanya. Dan dengan dia, dengan sifat sama, sifat pendengar juga baru mendengar. Bukan sedia mendengar, baru dengar. Baru mendengarkan segala barang yang baru ada. Benda yang ada, yang sedia. Benda yang ada, yang baru. Maka kesemuanya Allah Ta'ala mendengarkan kesemuanya. Katanya, jadi daripada asalnya ialah benda maujud ini ditakluk oleh sifat sama. Daripada kata asalnya, asal kaedahnya setiap-tiap benda maujud, benda yang ada pada kharij, pada luar fikiran, setiap-tiap benda yang maujudat, setiap-tiap perkara yang ada pada kharij, pada luar fikiran. Yang mana benda yang ada pada luar fikiran tu dhabit dianya ialah setiap-tiap perkara yang kita boleh dapat dengan mana-mana satu daripada pencederaan yang 5, itulah dikatakan benda yang maujud pada kharij. Benda yang boleh tengok dengan mata, benda yang kita boleh sentuh, benda yang kita boleh dengar, sampai 5 macam pencederaan yang 5. Maka setiap-tiap perkara yang kita boleh dapat dengan sentuh, dengan tengok, dengan dengar, dengan merasa, dengan lidah, dengan hidung, maka adalah benda yang ada pada kharij kesemuanya. Maka perkara yang maujudat, perkara yang ada pada kharij itu
ada kalanya hadis, ada kalanya baru, ada kalanya qadim. Ada kalanya baru, ada kalanya qadim. Yang qadim tu katanya barang yang sedia adanya. Yang baru itu maknanya barang yang baru adanya. Ada dia tu baru. Jadi maknanya Allah Ta'ala dengarkan dengan segala perkara yang maujudat, dengan perkara yang ada pada kharij. Kemudian benda yang ada pada kharij itu ada kalanya yang qadim, ada kalanya yang baru. Maka tilik kepada di situ, jadi Allah Ta'ala dengarkan dengan kesemuanya. Asalkan benda itu ada pada kharij. Maka benda yang ada pada kharij tak lepas pada yang qadim, yang sedia dan yang baru, yang hadis. Nah, maka dia kata di sini dan mendengarnya Allah Ta'ala. Mendengar itu dikatakan ta'luk, bertakluk oleh sifat sama'. Kalau kata melihat itu ta'luk oleh sifat basar. Kalau kata pendengar itu sifat sama'. Mendengar itu adalah ta'luk dia. Di kita pun macam itulah. Sifat pendengar kita yang mana Allah Ta'ala menjadi, yang mana Allah Ta'ala letak ke anak telinga kita, itu dikatakan sifat pendengar. Apabila suara datang, maka sifat pendengar kita mendengar akan suara. Mendengar itulah bertakluk. Maka mendengarnya Allah akan dua macam itu. Dua macam itu. Mana dua macam? Barang yang sedia adanya dan yang baru, segala barang yang baru adanya. Itu dikandaki dengan dua macam. Dua macam, maknanya dua bagai benda yang ada pada kharij. Dua macam maknanya benda yang ada, berdua bagai benda yang ada, dua bagai perkara yang ada pada kharij. Mana dia? Dua itu ialah satunya barang yang sedia adanya, kita panggil yang qadim. Yang keduanya, segala barang yang baru adanya, kita panggil segala hawadis. Dan mendengarnya Allah Ta'ala akan dua macam itu. Barang yang sedia adanya dan segala barang yang baru adanya tu. Ialah makna. Ialah makna yang diibaratkan, ialah makna, ialah maksud. Ialah makna, ialah yang dimaksudkan, ialah makna, ialah maksud yang diibaratkan, yang dicakapkan daripadanya, daripada makna di dalam kitab-kitab yang panjang-panjang. Kitab yang panjang-panjang, ini panjang bahasan. Kitab tak panjang bentuk kitab mana kertas tu, itu tak panjang. Panjang di mana? Di bahasan dia. Bukan kitab tu panjang satu meter ke masalah 2 meter ke, bukan gitu. Panjang di mana? Panjang di bahasan dia. Di dalam kitab-kitab yang panjang. Dengan kata mereka itu tuan-tuan kitab yang panjang. Jadi di sini jadi maknanya dalam kitab-kitab yang panjang-panjang bahasannya, dia ada bercakap begini. Maka makna cakapan dalam kitab-kitab yang panjang, makna dia seperti kata tadilah. Apa cakapan dalam kitab yang panjang-panjang? Dia katanya bertakluk ini sifat. Bertakluk ini sifat. Sifat mana? Sifat sama', sifat pendengar. Bertakluk ini sifat pendengar. Takluk dia macam mana takluk dia? Sebagai takluk inkishaf. Cara takluk dia takluk inkishaf. Nyata. Takluk ini, bertakluk ini sifat. Bertakluk ini sifat sama.
Takluk dia macam mana? Cara takluk dia sebagai takluk inkishaf. Mana cara takluk sifat samuk ini ialah cara dia inkishaf. Nyata. Bukan mengada dan meniada, itu cara takluk kudrat. Bukan menentu dengan begitu begini. Kalau menentukan dengan jadi begitu, dengan jadi begini, buat plan tu, itu tak cara takluk sifat iradat. Bukan cara takluk memberi faham dengan suruh, dengan tegah, itu cara takluk sifat kalam. Tetapi cara takluk sifat bersamuknya ialah cara takluk dia inkishaf, nyata. Inkishaf dengan maujudat, nyata dengan perkara-perkara yang ada pada kharij, ini pada luar fikiran. Bertakluk sebagai bertakluk inkishaf dengan segala benda yang maujudat pada kharij, benda yang ada pada kharij pada ketika adanya, ini pada masa adanya, pada ketika adanya, pada masa adanya ada benda maujudat. Sama ada maujud itu qadim, maka kalau tilik kepada benda yang ada yang qadim, maka sedia kalalah Allah Ta'ala mendengarkan benda yang ada sedia kala. Atau hadis, benda itu, benda yang maujud itu yang baru ada, maknanya baru mendengarkan, maka terputus ta'alluqnya, mana tak mendengar. Putus bertakluk mana berhenti daripada mendengar. Maka terputus ta'alluqnya, tidak bertakluk lah. Maknanya tidak bertakluk, tapi nisbah bagi samuk kita panggil berhenti daripada mendengarkan. Putus ta'alluqnya dengan hilang adanya ada hadis. Dengan hilang adanya, hilang ada tu mana jadi tak ada lah. Hilang adanya maknanya jadi tak ada. Sebab benda baru kan, sebab benda baru baru ada, apabila ada permulaan dia ada kesudahan. Jadi pendek katanya dia, kita betul-betul faham daripada katanya bertakluk oleh sifat ilmu, sifat samuk. Bertakluk oleh sifat samuk tu makna kata kita panggil kata mendengar. Bertakluk oleh sifat samuk itulah kita panggil mendengar. Apabila dengar dia nyata. Nyata apa? Nyata benda yang didengar. Maka dengar akan benda apa? Benda yang ada. Dengar akan apa? Mendengar akan apa? Dengar akan segala benda yang ada. Walaupun bukan suara. Dengarkan apa? Dengarkan segala benda yang ada. Walaupun benda yang ada itu bukan suara. Maka benda yang ada tu kita maklum ada kalanya qadim. Maka perkara yang qadim ini tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan. Maksudnya ada dia semata-mata ada. Tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan. Tidak berputus-putus oleh adanya. Maka sentiasa Allah Ta'ala mendengarkan akan zat yang qadim, akan sifatnya yang qadim. Jadi tak boleh kata, jadi maknanya tilik kepada yang ini, maka kita katanya stanjizi qadim, Allah Ta'ala mendengarkan zat dia dan sifatnya. Adapun nisbah bagi benda yang baru, nisbah bagi benda yang baru ini, maka kita kena katanya belum pada benda baru memanglah didului oleh tiada. Selepas pada tiada-tiada, dia ada. Selepas pada ada, akan tak ada pula. Itu benda yang barunya begitu. Maka, nisbah Allah Ta'ala mendengarkan benda yang baru. Nisbah bagi benda, dengarkan benda yang baru. Nak tanya, kalau orang tanyanya, bila Allah Ta'ala mulai dengarkan benda yang baru? Jawabnya, sakat dia ada tu.
mulai ada, mulai dengar. Dan benda baharu ini ia ada kesudahan. Apabila benda baharu itu tak ada, maka berhentilah dengar Allah Ta'ala dengan benda itu. Tengok, contohnya kita, Allah Ta'ala mulai dengarkan kita. Bila? Sakat kita ada. Sakat kita ada, mulai ada kita, mulailah dengar Allah Ta'ala akan diri kita. Kemudian, apabila kita lenyap, kita tak ada, maka Allah Ta'ala tak dengarlah kitanya. Benda lain tu lain lah. Begitulah. Itu mana katanya, maka terputus ta'alluqnya dengan hilang adanya. Kalau nak banding kita dengarkan suara saja. Sifat pendengar kita mendengarkan suara saja. Memanglah suara itu benda yang ada. Jadi sifat pendengar kita dengarkan benda yang ada juga, tetapi satu jenis saja, satu perkara saja ialah suara. Sebab suara ada benda maujud pada kharij, setengah daripada benda yang maujud pada kharij. Maka sifat pendengar kita dengarkan suara saja, dapat suara saja. Maka ketika datang suara, kita dengarlah suara itu. Apabila putus suara, maka putuslah oleh dengar kita dengan suara itu. Gitulah. Tengok, kita katanya apabila orang mulai azan, mulai kita dengar. Apabila dia berhenti azan, maka berhentilah kita dengarkan suara azan itu. Dengan suara lain pula, itu lain pula. Gitulah. Jadi maknanya mendengarkan oleh sifat pendengar Allah Ta'ala dengan benda yang baru ini ada mulai, ada kesudahan. Ada permulaan, ada kesudahan, mengikut mulai ada, mengikut kesudahan ada bagi benda yang baru. Dia tak mustahilah katanya Allah Ta'ala dengarkan kita sedia kala, padahal pada ketika itu kita tak ada lagi. Tak boleh katalah begitu. Dan lagi dia katanya sama ada maujud itu zat, benda yang maujud, benda yang ada pada kharij itu zat dan sifat-sifat ma'ani yang maujudah pada kharij. Memanglah sifat ma'ani, sifat yang ada pada kharij, zat pun benda yang ada pada kharij. Lepas tu zat yang qadim, zat yang baru. Sifat tu pun sifat yang qadim, sifat yang baru. Sebab tu Allah Ta'ala mendengarkan sifat pelihat dia, Allah Ta'ala mendengarkan sifat pelihat kita. Asalkan sifat tu benda yang ada, maka Allah Ta'ala dengar. Tak kira baru dan qadim. Dan iaitu sifat-sifat suara-suara, setengah daripada sifat-sifatnya suara, dan warna-warna, setengah daripada sifatnya warna-warna. Jadi suara masuk dalam sifat, tapi sifat yang ada pada kharij. Warna pun masuk dalam sifat, tetapi sifat yang ada pada kharij. Dan suara itu benda yang baru, dan warna itu benda yang baru. Dan lain daripada suara-suara dan warna-warna. Apa dia lain tu? Seperti panas. Maka panas dan sejuk Allah Ta'ala mendengarkan juga. Sebab panas dan sejuk ini setengah daripada perkara yang maujud. Tapi masuk dalam bahagian sifat. Sebab panas ini kenapa kata dia maujud? Sebab masuk dalam dhabit tadi, benda yang dapat dengan penyentuh. Sebab kita nak tahu panas, nak tahu sejuk, cuba kita setuhkan benda yang panas, kita dapat rasa panas. Apabila kita setuhkan benda yang sejuk, kita dapat rasa sejuk. Maka sejuk dan panas ni sejuk dan panas ini setengah daripada perkara, setengah pada sifat yang maujudat. Begitulah. Atas kaul yang menyabitkan mendengarkan maujud yang bukan suara,
Ni katanya Allah Ta'ala mendengarkan juga akan warna dan akan panah dan sujud. Itu mengikut kaul perkataan pendapat ulama yang menyabitkan Allah Ta'ala mendengarkan segala benda yang mawjud yang bukan suara. Kemudian dia katanya dan iaitu mendengarkan mawjud yang bukan suara tu. Tiada heran. Kita tak heranlah, kita tak berasa peliklah. Kerana makna mendengar di sini, kerana makna mendengar di sini pada bahasan kita sekarangnya, dengan makna nyata oleh masmu'an. Nyata oleh masmu'at, ini benda-benda yang didengar. Bagi zat Allah Ta'ala. Nyata bagi zat Allah Ta'ala, tapi nyata tu mengikut jalan pendengarnya. Ikut jalan, ini melalui jalan pendengarnya, sifat pendengar Allah Ta'ala. Bukan maknanya bahawa ada baginya masmu'at itu bunyi, bunyi itu suara dan didengarkan bunyi itu suara itu, bukan. Jadi dia katanya tak heranlah, tak peliklah sifat pendengar Allah Ta'ala mendengarkan segala perkara walaupun bukan suara sekalipun. Walaupun bukan suara, asalkan benda itu ada pada kharij. Asalkan benda itu ada pada kharij. Maka benda yang ada pada kharij itu kena atas zat-zat ke, kena atas sifat-sifat ke, yang baru ke, yang qadim ke, sama saja. Asalkan benda yang maujudat, baru, qadim, zat, sifat, maka didengar oleh sifat pendengar Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau orang tanya, tak pelik ke, tak macam mana dengarkan panah dan sejuk tadi? Macam mana dengarkan suara? Dengarkan warna. Macam mana dengarkan zat-zat? Dengarkan langit, dengarkan bukit, dengarkan zat, zat kita, zat Allah. Macam mana? Maka dia katanya tiada heran, sebabnya kerana makna mendengar, maksud dengan kata mendengar di sini nyata, nyata oleh masmu'at, oleh perkara yang didengar. Nyata ke siapa? Nyata bagi zat Allah. Nyata ke siapa? Nyata kepada zat Allah. Tapi nyata benda masmu'at itu ikut jalan pendengar, yakni melalui sifat pendengar. Bukan makna mendengar tu bahawa ada bagi masmu'at itu bunyi, yakni suara, bunyian, yakni suara, maka didengarkan bunyian itu, bukannya begitu. Tetapi yang kita selalu fahamnya, yang selalu faham kitanya, kita nak dengarkan apa kita ni? Dengarkan suara. Maka nak dengarkan suara, suara mesti berbunyi. Kalau tak berbunyi, kita tak dengar. Kalau ada suara sekalipun, tapi kalau tak ada bunyian dia, tak berbunyi, maka kita tak mendengar. Itu adat kita saja. Sebab bukan maksud kata mendengar tu kita bunyi suara, bukan maksudnya begitu. Berbunyi suara, bukan maksudnya begitu. Maksud mendengar oleh sifat pendengar Allah Ta'ala, bukan maksud kata berbunyi suara tu, bukan. Saya ada bunyi suara orang azan, saya ada dengar, itu adat kita saja. Tetapi nisbah bagi kita bahas sekarangnya ialah mendengar oleh sifat pendengar Allah Ta'ala. Mendengar oleh sifat pendengar Allah Ta'ala. Maka dengar itu apa dia? Dengar akan segala benda yang ada. Maka macam mana dengar benda yang ada itu serah kepada dia lah. Kita tak boleh tahulah kaifiatnya. Tetapi dia dia benda, asalkan benda yang ada, Allah Ta'ala mendengar. Tapi bukan mendengar tu makna bunyi suara. Bukan tarik suara, takapkan, pegang suara, ambil suara tu, bukan maksudnya begitu. Dengan makna nyata, jelas.
Tapi nyata jelas melalui sifat pendengar ni dia lain daripada jelas dengan ilmu dan dengan sifat basar. Tapi itulah dia susah kita nak cakapnya. Sifat ilmu pun nyata inkishaf, sifat samuk basar pun takluk inkishaf. Jadi apabila Allah Ta'ala tahu dengan suatu perkara, Allah Ta'ala nyata bagi Allah Ta'ala suatu perkara, kita panggil, apabila Allah Ta'ala tahu dengan suatu perkara, Allah tahu dengan segala perkara, maka kita panggil nyata bagi ilmu Allah Ta'ala. Apabila kita katanya Allah Ta'ala melihatkan segala perkara, maknanya nyata bagi Allah Ta'ala, nampak bagi Allah Ta'ala segala perkara. Walaupun perkara itu bukan suara sekalipun, walaupun perkara itu dalam gelap sekalipun, nyata bagi sifat pelihat Allah Ta'ala. Begitulah sifat samuk. Jadi maknanya Allah Ta'ala mendengarkan, nyata bagi Allah Ta'ala akan segala mawjudat mengikut melalui sifat pendengar. Jadi sifat basar dan sifat pendengar, sifat samuk. Dia dengar, dia lihat akan segala benda yang ada. Maka benda yang ada itu nyata bagi Allah Ta'ala melalui sifat samuk, kita panggil mendengar. Kalau nyata melalui sifat basar, kita panggil melihat, kita panggil nampak. Maka cara mana nampak dengan pelihat Allah Ta'ala akan segala benda yang ada, itu kita tak tahulah, kita serah kepada ilmu dia lah. Cara mana Allah Ta'ala dapat nyata segala perkara mawjudat melalui sifat pendengar dia, maka itu serah kepada dia lah. Tetapi ingat katanya, segala benda yang mawjudat Allah Ta'ala dengar. Tapi cara mana mendengarkan benda mawjudat itu, maka serah kepada Allah. Maka benda mawjudat Allah Ta'ala mendengarkan semuanya. Maka benda mawjudat itulah dikatakan masmu'at. Jadi begini, kita ini Allah tahu ke tidak? Kata kita, Allah Ta'ala tahu ke tidak kata ada kita sekarang? Jawabnya, Allah tahu. Maka kita maklum bagi Allah. Benda yang dimaklum bagi Allah, tilik kepada sifat ilmu, kita ni panggil kata benda maklum bagi Allah. Maka tanya pula, kita ni Allah Ta'ala nampak ke tidak kita ini? Jawabnya nampak. Maka kita ni panggil apa dia? Tilik kepada sifat nampak, sifat basar. Maka kita panggil mubsarat. Benda yang dinampakkan. Maka diri kita ini, suara kita dan diri badan kita ini, baju kita ini, benda yang mawjudat. Allah Ta'ala dengar ke tidak? Jawabnya Allah Ta'ala dengar. Maka diri kita ni, suara kita ini dikatakan masmu'at bagi sifat pendengar Allah Ta'ala. Dia panggilnya begitu. Jadi, benda yang Allah Ta'ala tahu, kita panggil maklum. Benda yang Allah Ta'ala nampak, kita panggil mubsarat. Benda yang Allah Ta'ala dengar, kita panggil masmu'at. Ia tilik kepada sifat-sifat dia. Maka masmu'at, nisbah bagi benda masmu'at, benda yang didengar. Nisbah bagi sifat pendengar Allah Ta'ala kena atas segala benda yang mawjudat. Dan juga mubsarat, benda yang dilihat, benda yang dinampak. Nisbah kepada sifat basar Allah Ta'ala, kita panggil mubsarat. Dan nisbah bagi dan perkara yang wajib, perkara yang mustahil, perkara yang harus, tilik kepada benda itu jadi pengetahuan bagi Allah, kita panggil maklumat bagi sifat ilmu Allah Ta'ala. Cumanya berbeza, ta'aluk ilmu, ta'aluk samuk basar tu ta'aluk inkishaf. Cumanya berbeza, ilmu dia ta'aluk dengan segala perkara yang mawjudat, segala perkara yang wajib, yang mustahil, yang harus. Ada tak ada kira. Sama saja, nisbah bagi sifat ilmu. Adapun nisbah bagi sifat samuk dan basar, yang naknya benda yang ada. Naknya benda yang ada. Benda yang ada itu kalau kena atas benda yang qadim, masuk dalam benda yang wajib. Benda yang ada
tilik kepada benda yang qadim, maka masuk dalam bahagian benda yang wajib. Begitulah. Benda yang ada kalau harus adanya, maka masuk dalam bahagian benda yang jaiz. Jadi panjangnya nak cakapnya. Jadi begini, ilmu Allah Ta'ala dia ta'aluk dengan benda yang wajib dan yang mustahil dan yang harus. Maka benda yang mustahil, Tuhan tahu ke tidak? Tuhan tahu. Maka benda yang mustahil itu dikatakan maklumat bagi Allah. Tetapi benda mustahil tak ada sama sekali. Maka benda yang mustahil itu benda yang tak ada sama sekali. Maka tilik kepada benda yang mustahil, benda yang tak ada sama sekali, maka samuk dan basar tak mendengarkan dengan benda yang mustahil sama sekali. Gitu. Dan juga kita nak banding satu-satu, wajib, benda mustahil, benda harus. Maka tengok satu dulu benda yang mustahil. Maka benda mustahil nyata bagi ilmu Allah Ta'ala, dengan maknanya Allah Ta'ala tahu dengan benda mustahil. Tetapi samuk basar takluk ke tidak dengan benda yang mustahil? Jawabnya tidak. Sebab samuk dan basar takluk dengan benda yang ada. Maka benda mustahil bukan benda yang ada. Kalau begitu maknanya benda mustahil tidak ditakluk oleh samuk dan basar. Itu nisbah bagi benda yang mustahil. Dan masuk pula kita benda yang harus. Benda yang harus, kita maklum benda yang harus ada kalanya ada kalanya tiada. Benda yang harus ada kalanya ada kalanya tiada. Maka benda yang harus sama ada dia ada, artinya sama ada dia tiada. Benda harus, benda mungkin, sama ada dia tu ada, sama ada dia tu tidak ada, maka dimengetahui oleh sifat ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tilik kepada sifat ilmu Allah Taala. Dan juga benda jaiz, benda harus, benda mungkin, nisbah kepada samuk dan basar, maka samuk dan basar dia dengar dengan benda yang ada, maka tilik kepada benda jaiz yang mana dia dengar oleh sifat basar dan samuk, yang bertakluk oleh sifat samuk dan basar Allah Ta'ala, maka jawabnya benda jaiz yang ada ketika dia ada. Ketika itulah Allah Ta'ala dengar dan melihat. Benda jaiz, benda yang harus ada, boleh jadi ada, boleh jadi tiada. Mana benda jaiz tetapi dia tidak ada, maka ketika pada masa dia tidak ada tu tak didengar dan tak dilihat oleh sifat samuk basar Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi si benda jaiz ketika dia ada, sakat dia ada, maka ditakluk oleh sifat samuk dan basar Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ketika dia ada saja. Ketika dia tak ada, belum ada. Ketika dia tak ada, selepas pada ada, maka tidak ditakluk oleh sifat samuk dan basar. Itu benda jaiz. Adapun benda wajib, benda wajib memanglah ditakluk oleh sifat ilmu Allah Ta'ala. Tuhan tahu dengan segala perkara yang wajib. Maka benda yang wajib, kalau masuk dalam bahagian benda yang ada, seperti zat Allah Ta'ala dan benda sifat ma'ani, bagi zat Allah Ta'ala, segala zat-zat Allah, apa dia? Benda wajib yang ialah zat Allah Ta'ala, benda wajib kena atas sifat ma'ani Allah Ta'ala, maka ditakluk oleh sifat ilmu Allah Ta'ala dan sifat samuk dan basar bagi zat Allah Ta'ala. Begitulah. Adapun kalau sifat yang wajib tetapi bukan sifat yang jenis ada, seperti sifat wujud, bukan sifat yang ada pada kharij, hanya sungguh saja, bukan ada. Sifat apa dia, kaunuhu mutakalliman, kaunuhu qadiran, sifat itu sifat yang sungguh saja, bukan ada pada kharij. Maka Allah Ta'ala tahu tetapi Allah Ta'ala tidak melihat akan sifat wujudnya, sebab bukan benda yang ada. Allah Ta'ala tak melihat, tak mendengar sifat kaunuhu dan sebagainya, sebab bukan benda yang ada pada kharij. Tahu-tahulah.
Begitulah. Itu pun nisbah bagi kita zat Allah Ta'ala kita nampak ke tidak, jawabnya kita nampaklah. Kita mendengar ke tidak, zat Allah Ta'ala mendengar, tetapi Allah Ta'ala tak bagi nampak. Sekarang Allah Ta'ala tak bagi nampak kan segala akan zat dia. Kalau tilik kepada zat dia benda yang ada, boleh kita nak tengoklah, boleh kita nak dengarlah, tetapi Allah Ta'ala tak bagi nampak kepada zat dia, Allah Ta'ala tak bagi dengar kepada zat dia. Tetapi tilik kepada zat dia dan sifat ma'ani dia setengah pada benda yang wajib. Maka tilik kepada zat dia yang sebab zat dia tu ada, sebab sifat ma'ani dia tu ada, boleh kita nak tengok, boleh kita nak dengar. Kalau Allah Ta'ala bagi kita dengar, bagi kita nampak. Begitulah. Jadi dia kata di sini, kembali di sini dia katanya tiada heranlah, jangan kita berasa peninglah, kenapa mendengarkan benda maujudat, bukan suara, benda maujudat yang bukan suara pun dengar juga. Jangan kita berasa heran, sebab makna dengar itu makna nyata segala benda yang didengar, masmu'at, nyata bagi zat Allah Ta'ala. Tetapi kelakuan nyata macam mana tu, itulah kita tak tahunya. Nyata bagi zat Allah Ta'ala akan benda yang didengar melalui sifat pendengar. Tapi cara nyata tu kita tak tahu. Itulah sebab dia katanya bukan mendengar sini mana berbunyi suara. Bukan mana mendengar tu mana berbunyi suara, takap suara, ambil suara tu, suara masuk ke telinga tu, bukan maksudnya begitu. Jadi macam kata tadi, benda maujudat kita ini, diri kita ini tilik kepada nyata bagi zat Allah Ta'ala melalui sifat pendengar Allah. Maka kita panggil masmu'at. Diri kita ini panggil masmu'at. Maka diri kita ini tilik kepada nyata bagi zat Allah Ta'ala melalui sifat pelihatnya, sifat basarnya. Maka kita ini panggil mubsarat. Benda yang dilihat. Kemudian macam mana nyata bagi sifat pendengar Allah Ta'ala akan diri kita, macam mana nyata bagi Allah Ta'ala sifat macam mana nyata diri kita bagi zat Allah Ta'ala melalui sifat pelihatnya, itu serah kepada pengetahuan itu kepada Allah. Kita tak boleh nak tahu. Jadi pendek katanya kita ingat beginilah, asal ke benda ada, Allah Ta'ala melihat dan Allah Ta'ala mendengar. Melihatkan benda yang ada, itulah dikatakan nyata. Allah Ta'ala nampakkan segala benda yang ada, itu makna nyata bagi sifat pelihat dia. Allah Ta'ala mendengarkan segala benda yang ada, maka itulah katanya Allah Ta'ala mendengarkan segala benda yang ada, walaupun bukan suara, walaupun qadim, walaupun baru, walaupun zat, walaupun sifat, itu dikatakan mendengar. Itu dikatakan nyata bagi Allah Ta'ala, akan nyata oleh benda maujudat bagi sifat, bagi zat Allah Ta'ala melalui sifat pendengar. Cara nyata tu kita tak boleh nak cerita, kita gelap benda itu, kita tak tahu. Itulah. Jadi kesimpulannya samuk dan basar, samuk mendengarkan segala benda yang ada. Cara mana dengarkan benda yang ada itu kita tak tahu. Basar, sifat pelihat Allah Ta'ala, dia lihat, dia nampakkan segala benda yang ada. Walaupun dalam gelap sekalipun, walaupun jauh, walaupun dekat sekalipun, walaupun sifat sekalipun. Maka cara mana Allah Ta'ala nampak, maka itu wallahu alam. Seperti manis dan masin masalan, panas dan sejuk, diri suara, diri warna, Allah Ta'ala nampak ke tidak? Jawabnya nampak. Tapi cara mana dia nampak itu serah kepada dia lah. Jadi tengok kita ni, apabila kita pegangkan sebiji garam masalan, apabila kita pegang garam, apabila kita tengok air lautnya, kita nampak sekadar air laut saja. Kita nampak diri air laut dan kita nampak warna air laut itu saja. Tapi masin air laut kita tak nampak. Jadi maknanya kita tak nampak masin air laut. Sebab mata kita tak kuat, pelihat kita tak kuat. Tetapi Allah Ta'ala dia nyata juga si masin air laut ni.
air laut dia nampak, warna air laut pun dia nampak, masin air laut pun dia nampak, dia dengar juga. Tetapi kita, pendengar kita, pelahap kita tak kuat macam tu, tak nampak lah. Sekadar kalau nak dengar, dengar suara saja kita. Nyata bagi kita, dengar suara tu makna kata, dengan makna katanya, nisbah bagi kita, kalau kita dengar suara. Dengan mana sifat pendengar kita nyata oleh suara bagi kita melalui sifat pendengar. Maknanya begitu. Dan mendengarkan suara tu bahasa kita panggil berbunyi. Dengarkan suara itulah, dengan sebab benda tu ada suara, maka dengarkan suara itu panggil kata berbunyi. Itu nisbah bagi kita saja. Adapun nisbah bagi Allah Ta'ala tak boleh nak panggil berbunyi. Dengan makna nyata segala perkara yang ada bagi zat Allah Ta'ala mengikut melalui sifat pendengar. Begitulah. Kalau nyata bagi sifat Allah Ta'ala, nyata bagi zat Allah Ta'ala akan oleh segala benda yang ada melalui sifat basar, kita panggil mubsarat. Cara mana nyata itu serah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah. Jadi maknanya dengan segala benda yang ada, lihat segala benda yang ada. Begitulah huraiannya. Maka untuk hari ini kita akhir di situ pada katanya mustahil lawannya, artinya lawan pendengar, iaitu ketiadaan pendengar yang lazim daripadanya tuli. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك الكريم واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم إنا نستودعك ما قرأناه وما حفظناه وما سمعناه فرد علينا وافتح إلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih Baba. Terima kasih Baba. Terima kasih Baba. Assalamualaikum. Terima kasih Baba. Assalamualaikum. Terima kasih Baba. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Baba. Terima kasih Baba.